Assalamualaikum. Bertemu kembali, kita ikuti antara tumpuan jam ini dalam Best 5-10. Kilang memproses tayar terpakai untuk hasilkan minyak tar yang menyebabkan tumpahan diesel di Sungai Johor awal pagi semalam sudah diarah henti operasi serta-merta. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri, Dato' Ayub Rahmat mendedahkan berdasarkan rekod Jabatan Alam Sekitar, kilang berkenaan turut beroperasi secara haram. Sampel pencemaran sudah diperoleh dan siasatan sedang dijalankan. Jika terdapat bukti kilang berkenaan, boleh dituduh mengikut Seksyen 25 Akta Kualiti Alam Sekeliling 1975. Sabit kesalahan boleh dipenjara 5 tahun atau denda RM100,000 atau kedua-dua sekali. Cukai barang dan perkhidmatan GST. Kerajaan Negeri Perak akan mengkaji keperluan pembayaran GST ke atas kupon parkir di semua daerah di negeri ini. Ia susulan rungutan orang ramai terhadap sesetengah pihak berkuasa tempatan PBT yang mengenakan cukai berkenaan sejak 1 April lalu. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata perkara itu dibawa dalam mesyuarat EXCO agar pelaksanaannya diseragamkan antara semua PBT. Kerajaan Selangor pimpinan Menteri Besar Azmin Ali dilihat cenderung untuk membatalkan projek pembangunan yang telah diluluskan oleh Menteri Besar sebelum ini, Tan Sri Khalid Ibrahim. Isu itu ditimbulkan adun Sungai Panjang dari Barisan Nasional Budiman Muhammad Zohdi pada persidangan Dewan Undangan Negeri Selangor. Antara projek yang dibatalkan, pembinaan Lebuh Raya Kinrara Damansara Kidex sepanjang 14.9 km dengan alasan syarikat konsesi gagal memenuhi syarat ditetapkan, manakala projek penstrukturan semula industri perkhidmatan bekalan air belum dapat dimuktamadkan kerana kerajaan masih bermain tarik tali dengan Kerajaan Persekutuan. Projek pemulihan menyeluruh empangan Pedu Kedah yang bermula sejak 19 September 2013 dijangka siap sepenuhnya September ini. Projek yang mencecah RM60 juta itu dapat menjamin bekalan air yang mencukupi untuk penduduk di negeri Kedah. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian dan Asas Tani Kedah, Datuk Suraya Yaakob berkata, langkah pemulihan empangan Pedu itu dapat mengatasi kebimbangan kemungkinan air empangan itu pecah. Pemulihannya merangkumi pembaikan pada komponen hidro, mekanikal dan elektrik dalam empangan tanpa perlu mengeringkan air. Kartunis Zuna, 53 tahun, mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas 9 pertuduhan berhubung kenyataannya dalam laman Twitter yang berbaur hasutan. Ia berhubung keputusan rayuan kes liwat Datuk Seri Anwar Ibrahim di Mahkamah Persekutuan 10 Februari lalu. Hakim Zainul Rashid Hussein menetapkan jaminan RM2,500 bagi setiap pertuduhan sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan RM22,500. 20 Mei depan ditetapkan sebutan semula kes. Malam umat Islam diingatkan menjauhi amalan khurafat semasa berlakunya fenomena gerhana bulan malam esok. Sebaliknya, mereka digalakkan beristighfar dan mendirikan solat sunat dan turut digalak memperbanyakkan zikir dan bersedekah. Gerhana bulan dijangka bermula pada jam 7.21 malam, manakala gerhana bulan penuh pada pukul 7.57 malam dengan kemuncak gerhana penuh pukul 8 malam. Baiklah, sekian Best 5-10. Ikuti berita penuh dalam Nasional 8. Saya Liana Zulkifli. Assalamualaikum. Salam satu Malaysia.